Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam merdeka Datuk Seri yang dipertua dan sahabat-sahabat yang berhormat senatu sekalian. Pertama sekali saya memohon maaf lah kerana mendahului Datuk Seri yang dipertua sebelum keizinan diberikan kepada saya untuk berucap. Auzubillahi minasyaitanir Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wala haula wala quwata illa billahi aliyul azim amma ba'du Sebelum saya meneruskan membicarakan uh, tentang rang undang-undang ke-10 -undang ke, ke 10, uh, bagi penggal kali ini iaitu rang undang-undang meminda akta kaedah-kaedah mahkamah rendah 1955 yang tadi adalah Akta Mahkamah Rendah 1948. Mana ini adalah tata cara prosedur dengan izin untuk pengedalian pengadilan kes dalam Mahkamah Rendah itu sendiri. Sebelum itu saya mengajak untuk kita merenung firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Taha ayat ke-25 ayat 25 hingga 28 yang mudah. Ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh Nabi Allah Musa sebelum bertemu dengan semasa bertemu dengan Fir'aun, raja yang paling berkuasa, sejarah manusia, sejarah kerajaan pernah diciptakan. Karena sudah ada satu juta lebih tentera di zaman Tiga, 4 ribu tahun dulu. Walaupun Nabi Allah Musa ini memang dijadikan Allah SWT, mungkin dia punya ceramah ataupun pertuturan dia tidak selancar yang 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 kita diberitahu. Tetapi Allah SWT minta dia baca doa ni untuk bertemu dengan Nabi Allah Musa supaya dengan izin dia boleh convince Nabi Allah Musa. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbisrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Simple mudah. Yang bermaksud wahai Tuhanku lapangkanlah bagiku dadaku dan mudahkanlah bagiku tugasku dan lepaskanlah simpulan dari lidahku supaya mereka faham perkataanku. Itulah hasrat yang ada pada setiap yang bawah mak senato pada pada petang, petang ni lah mana nak suruh kita cakap lancar dan semua orang faham dan kita pun tidak kekok tidak tidak kelekusah dan tidak gagap gugup jadi uh, kita tengok bahawa selepas akta ibu uh, dibuat oleh kerajaan-kerajaan yang terdahulu kerajaan British lagi pada 1948. Maka lepas itu disambung. Dengan kaedah-kaedah pula. Akta Kaedah-Kaedah Mahkamah Rendah 1955. Cuma sekali lagi lah. Datuk Seri yang dipertua dan juga. Uh, yang berhormat menteri. <laughs> sekali lagi saya nak komen juga lah. Ini kena teliti sikit lah. Pasal kita nak jadi parlimen. World class parlimen insyaAllah. Uh, saya baca. pindaan Section 4. Nombor 4. Seksyen 4 Akta Ibu dipindah dengan memasukkan selepas perenggan A dalam bracket perenggan yang berikut. Dalam bracket AA, close bracket dengan Asian, bagi mengawal selia dan menetapkan tata cara dan amalan yang hendaklah diikuti di mahkamah rendah dalam segala kausa. Ini perkataan baru saya. Saya rasa belum ada lagi. Segala kausa dan perkara apa jua pun dalam atau yang berkenaan dengan pendengaran apa-apa perkara atau proceeding melalui suatu teknologi komunikasi jarak jauh. Saya rasa perkataan yang betul adalah klausa. Hah? Tak So, terima kasih. Satu ilmu baru bagi saya. Balewu anni walau ayah. Inilah kelebihannya. Bagi tahu lah pada ini. Walaupun satu ayat. Terima kasih. Saya ingatkan klausa. Okey tak apalah. Walau macam mana pun tata cara ini setelah kita bincangkan tadi cuma sekali lagi saya menyokong penuh hasrat kerajaan yang ada hari ini untuk meneruskan usaha-usaha memodernkan lagi mengkinikan lagi uh, prosedur atau proceeding mahkamah uh, semua mahkamah-mahkamah uh, bermula daripada mahkamah session mahkamah tinggi mahkamah uh, rayuan dan juga mahkamah persekutuan InsyaAllah mudah-mudahan dengan pengenalan dan dengan lulusnya rang undang-undang ini membantu seluruh rakyat jelata khususnya yang terlibat dengan kes-kes perbicaraan pertama dari sudut tidak perlunya mereka menunggu lama kerana insyaAllah kes-kes ini dapat dikendalikan dengan lebih cepat dan juga insyaAllah kalau kalau dengan Rancangan yang teliti oleh pihak mahkamah itu sendiri dengan kerjasama majlis peguam dan peguam-peguam kemungkinan kos uh, untuk uh, menghadiri kes-kes uh, perbicaraan itu dapat dijimatkan terutamanya bagi OKT jadi insyaAllah uh, dengan ini kita harap sangatlah kalau boleh uh, yang berhormat parlimen ke yang berhormat senato kita cuba diajak dia, dia, dia untuk practical training bukan practical training kita yang tidak kita tidak lawyer, nak, uh, tidak peguam nak jadi peguam, tak tapi kes yang sedang berjalan kita dijemput untuk taklimat seperti mana yang Muhammad Menteri Perpaduan panggil kita petang tengah hari semalam untuk beri taklimat jadi dengan izin, it's very interesting kita boleh tengok saya rasa insyaAllah mungkin uh, untuk menjatuhkan hukum oleh hakim pun dia akan jadi cepat dan insyaAllah kalau kita bermula daripada mahkamah session lagi, mahkamah rendah lagi, kita dah mula dengan dengan uh, online dengan izin, dengan menggunakan teknologi terkini. Kerana telefon ni sudah berubah banyak. Saya ingat saya dulu-dulu beli telefon Panasonic dengan Ericsson. Handphone, handphone. Handphone dulu saya rasa 3 ke 4 kilo, saya lupa lah. 4 5 kilo. Kami antara yang terawal lah pakar dalam Malaysia itu. Panasonic dan juga Ericsson. Harga pun 10, ribu, 12 ribu mula-mula dia introduce. Masa tu 12 ribu. Sekarang ni handphone 5000 dah canggih dah. Eh 500 pun insya-Allah dengan canggih. Dan terima kasihlah pada uh, parlimen kerana telah memberi uh, peluang kepada kami ahli-ahli berhormat parlimen dengan senato untuk uh, di diberi subsidi ke, di, uh, ke untuk phone yang tidak melebihi RM2000. Terima kasih. Cuma insya-Allah teknologi telah berkembang pesat dan kos-kos peralatan sebut kerana dengan izin competition antara pengeluar pengeluar produk ini telah menjadi makin murah. Kecuali syarikat di Malaysia tu tak hilang di mana ya. Dia macam laju dah dulu tiba-tiba senyap. Yang nak buat handphone dulu, kira-kira 10 tahun yang lepas. Namun pun saya sudah lupa. Kalau dia boleh buat, kita boleh berbanggalah. Handphone buatan Malaysia. Tapi dia terhenti di sekat jalan. Begitu juga dengan pengendali. Pengendali ataupun pengendali talian Uh, telco ni umpamanya dulu kita ada Mimos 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 ke apa diamanahkan untuk menjadi pengendali pembekal kepada laluan uh, jalur lebar tetapi juga terhenti di separuh jalan Mimos pun nampak dah dah dipotong dah jaring dengan izin jaring telah dipotong oleh syarikat-syarikat telco yang lain padahal memos itulah yang kita nak jadikan satu asas kepada pemajuan kepada sektor telekomunikasi dengan penggunaan fiber optik dengan izin. Jadi sekarang insya-Allah kita mohon bila mana kerajaan dah nak memperkenalkan dah kerajaan nak memperkenalkan menggunakan sistem telekomunikasi berjarak jauh ni pastikanlah juga uh, mananya dengan izin uh, infrastruktur tu Uh, memenuhi, nanti kan <laughs> ada isu kat situ jadi menyebabkan banyak kes-kes yang tertentu macam dengan izin backup service misal kata tiba-tiba apa jadi backup service mungkin mahkamah tu tergendala tak tergendala dan ini uh, memberi satu tanggapan yang tidak baik oleh rakyat Malaysia kepada uh, kepada kerajaan itu sendiri saya minta kalau boleh Fikirkan masa kita-kita di hospital. Bila mana bekalan air oleh Jabatan Kerajaan terputus. Ataupun elektrik terputus. Maka dia ada backup service dia dengan izin. Hospital ada backup service dia. Sama ada elektrik air Kalau tidak, nanya. Kesian kak yang duduk dalam operation theater tu dengan izin. Jadi kita minta perkara yang sama juga. Diberi perhatian oleh pihak kerajaan. Supaya bagus dah cita-cita kita. Dan saya sangat menyokong. Dalam kita menggunakan teknologi berjarak jauh ini, selaras dengan peredaran masa dan zaman, tapi pastikan juga, maknanya backup service itu tak ada, supaya tidak merugikan kos kepada mana pihak, kita takut nanti syarikat-syarikat peguam, mula mengenakan charge-charge ha, kepada kerajaan, kerana dikira kesilapan bukan di pihak dia, tapi kepada pihak kerajaan. Ini perlu diambil perhatian yang serius oleh uh, pihak kerajaan. Sampai itu juga saya mohonlah, kalau boleh uh, lepas pada ni kerajaan pihak kerajaan cuba tabelit dengan izin kos penjimatan yang berlaku bila mana berlaku kita cuba uh, amalkan ni. Ha kita cuba, cuba tengok public pe bentangkan pada kita dengan test-test case uh, beberapa mahkamah-mahkamah uh, magistrate ni kita tengok dan kita buat uh, perbandingan. Jadi insyaallah bila mana kita boleh buktikan kejayaan kita menjimatkan kos, menjimatkan masa dengan buat satu perbandingan. Uh, 5 tahun terdahulu dengan atau persatu uh, lima tahun terdahulu dengan uh, terbaru mungkin berapa tahun kita tengoklah yak stick dengan izin uh, ukuran yak, yak stick kita tu ambil 1 tahun ke 2 tahun insyaallah uh, lagi memberi keyakinan kepada rakyat tentang penggunaan uh, dengan izin IT lah tanya uh, telekomunikasi jarak jauh dalam sesi-sesi perbincangan yang bakal uh, dilakukan dan tapi saya sekali lagi tekanlah kalau boleh Bagilah peluang kepada kami kami ini, jemputlah satu dua tiga tempat supaya kita boleh uh, dengan izin live simulasi itu kita berada dan kita kita boleh mencari jurucakap kepada kerajaan kepada masyarakat kerana kita semua adalah merupakan dengan izin the spokesman of the government insyaallah jadi insyaallah mudah lagi lah kerja kepada pihak kerajaan jadi saya sekali lagi sekali lagi mohon menyokong tetapi minta kerajaan pastikan jangan dijadikan alasan sekiranya berlaku kemungkinan kemudian talian-talian tersebut tergendala wallahu alam wabillahi taufiq wal assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam. Terima kasih yang berhormat.